Tahu fuel injection diagnostic. Okey, bukan untuk tuning, bukan untuk bagi laju, bukan untuk ni. Dia untuk check macam mana scanner kereta ni. Hampa saya bukan saya nak kata, dia pun kata saya tipu. Ni, saya scanner kereta ni berlambak-lambak, bat tunjuk berapa bat? 1 2 3 4 5 6 6 biji. Okey, 7 biji saya rasa saya dah. 7 set saya dah scanner kereta. Okey. Saya main benda-benda FID ni, fuel injection diagnostic ni 10 tahun dah. Tapi bila main-main sama motor ni, saya pun beli jugalah yang Hypitech tu. Eh, sebab apa? Mereka kata boleh setting motor pergi jadi laju. Eh, setting minyak pun semua. Kena getah saya pun pergi beli. Eh, padahal benda tu benda yang sama dengan kereta. So, apa kena faham? Kadang-kadang contoh motor apa? Nyala check engine. Apa cucuk kita ambil RM10. Ha, tu dia.